Sampai tak nampak kamu. Ni jam ping bukan gelang ping eh. Jam ping bukan gelang ping. Kena cakap sikit. Kat sini siapa yang paling kacak? Ni lah. Aku lah. Okay. Nampak sebaya tak? Tu je kalah. Nampak sebaya tak? nampak sebaya kan? Nak awet muda tak? Amal cakap banyak. Jamulah.